Pukul 1, pukul 2. Pukul 1 lah, pukul 2 tu dah lewat dah. Oh, Pukul 1, pukul 12 tu oh. Ramai. Ramai. Aku tak nampak kat atas, so kita elak. Cari kat aku ramai, ramai. Kita elakkan tempat ramai, atas. Ramai, ramai. Ramai, ramai. Empat squad, empat squad. Tips-tips barbar, elakkan tengok atas guys. Kita turun je. Mana ada empat squad? Oh ada, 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 ada. Ayo Gary, ayo Gary, ayo Gary. Empat squad je pun. Ratakan rata semua ni, rata ni. Mana, mana enemy, mana, oh, mana, mana? Team. Mana ramai enemy? Mana Kim? Aku cover kau Kim. Kena knock Kim. Satu knock daripada seorang Kim di situ. Kim dapat satu. Dapatkan dua knock. Shit. Oh, Kim dan shotgunnya berpisah dia ada. Tiga knock daripada seorang Kim menggunakan shotgun sahaja. Adakah ini cheat? Ya, yeah, pasti. Aslinya. Aslinya. Cheater. Aslinya. Cheater confirm. Tiga ada. Oh, nampaknya situ Gary Ahmad Gary mendapat satu. Gary menjadi Ahmad. Kalau nak jadi caster ke tu? Ya, kita main. Abang aku bantuin bang, kau hanya ada deagle bang. Aku memang main selalu. Gak apa-apa di belakang kau. Cuk, cuk, di belakang cuk. Bantuin bang. Apa-apa. Mari bang. Knock bang di depan bang. Siasa di sisi kamu. Go Gary. Cuk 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 cuk. Kurang tiga. Mabar terus bang, mabar. Ayo. On the way. Ayo ayo ayo. Terpatah aja, terpatah aja. Rame. Mantap Gary. Aduh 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 aduh. Ui sakitnya pakai UMP. Eh, ambil pucing ki. Eh, di sana di sana di sana di sana. Di depan sana. Aduh, dia dah push sini pula. Jangan dah push sini. Aduh, astaga. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Dekat aku dua knock. Dekat aku dua knock. Bantuin, bantuin. Help, help. Aku skret ni, skret. Bantuin Abdul Pochinki. Abdul Pochinki, ngapoi. Dekat kontena aku ke? Ni. Dekat kontena aku ni. Tiga orang, tiga orang, tiga orang. Bentar, bentar, bentar. Aku nyorok ni bagi dia tak nampak ni. Kejap, kejap. Mantap kali. Mantap, mantap, mantap. Tiga orang eh. Aku nyorok, aku nyorok. Tuan, tuan, tuan. Oh, dalam, dalam, dalam. City mana tu? Push, push. Oh, satu kat aku, satu kat aku, satu kat aku. Oh, dia cari aku, dia cari aku. Dia tak akan nampak aku. Ni kat aku ni. Ya Allah, dia nampak aku. Kenapalah dia jumpa aku? Aku sesat, mana? Bening. What happening? Where is the people? Ah, ni, ni, ni. Aduh, dia boleh masuk pula dalam tu. Siut betul lah. Kayak mana beli kucing ki? Dia antara dua je. Kalau dia tak cek, dia tahu tu. Cheater tu, cheater. Dia tahu aku dalam dia. Cheat, cheat, confirm. Confirm cheat. Report, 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 auto report. Dia tahu saya kena macam mana. Kat seberang ada George. South George. Mati dengan mati dengan pistol. Siut lah. Cheater lah ni rasanya. Oh Gary, kita barbar. Mana ada customer kebuat tato? Ada ada. Mana mana Kim? Mana Kim? Orang tak tahu. Oh ada ada. Tu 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 tu. Elangga elangga elangga. Oi. Shit. Oh shit. Ada lagi ada lagi. Selamba je naik motor eh. Mantap. Tabrak terus. Gary tu player crew challenge ke? Ya. Ya kot. Oh. Kau fail to fail enemy pakai gyro ke ADS? ADS. Aku tak pakai gyro. Gyro aku tak guna sangat. Dia roblox je. Sekejap eh, saya lagi. Nak saya nak ambil air sekejap. Haus. Puan nak makan belum? Belum lagi. Masuk angin lah. Saya dah makan dah sebelum tidur tadi. Nembak, nembak. Tap, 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 tap.
What is this? On the way dia tu push, push ke depan bersama Gary dah dapat satu kill. Dapat satu. Oh, Gary nak kiri. Kiri satu. Enemies ahead. Papa dia push tu. Kena juga. Apa peron tu? Adalah aku tak ada scope pendek. Nice. Eh, dia tak shoot fusa. Wei ah Gary ah. It's okay. No, we cannot miss it. We need to tenang, kill them. Yes, tenang is good. Yes, that's right. Jangan berani-berani the pick pecah kepala jadi tu. Oops, ada gator datang. Oh, dad. Dekah? Habis ke, tu belakang dia kereta. Udah. Eh, kereta tak? Kita belah dah. Oi, hey! What the heck? Oh, man! Woo, my. Oh, nampaknya nyawa satu. Oh, nice cubit. Secubit rasa, secubit garam. Healing. Cheat, man. Tak cheat hack ni dorang ni. Oh, tak keburuk lagi. Hacker tu. Support aku. Oh my, dia flank kiri ke tu. One knock eh. Yang mana dia tembak ni? Smoke. Dah dapat. No, dari mana dia tembak? Oh man! Holy team shit, lain, team lain. Oh my god. Oh my god. Selamat. Oh, suka hati dia. Kena smoke lagi tu. Kalau tak mati kau. Tak boleh. My god. Tak apa. Main. We have been ambushed, sir. Our mission. Failure. Oh, man. Mesin sejuk ni buat. Itulah tu. Oh, yang pokok ni nak expired dah. Oh, man. Tak apa, Kim. Santuy, Kim. Dari situ aku kena tembak tadi, Kim. Santuy dekat mana? Oh, aduh. Man. Agak kelengkeng. Okay, GG. Aku rasa kiri tu lah. Pokok kiri tu. Dia dah flank. Eh, wrong. Gulap. Okay, saya dah tuang air dalam cawan. Tapi saya minum air dalam jam. Mantap kan? Dia dah siap tak? Tahu. Tadi pakai UAV ni. Banyak tu team kat sini. Kim, push dia, Kim. Push. Tunjukkan kekuasaan anda. Oh, dia tembak. Betul. Ah, dia tembak. NFT Nara. Enemies ahead. Ni dah jalan dah. Ah, push. Masya. Oh, dah habis dah? Dah. Let's go. Ada lagi satu team, kayaknya mantap. Ni kat rumah ni. Ah, tu open field depan. Kanan. Kat Dacia tu. Oh, ramainya. Oh, gone. She's gone. Biasanya main ramai-ramai macam ni. Aku tengok berada. Batu. Kiri kat batu. Tak. Oh, wrong. Dia kena push. Oh, tak.
Go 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 go. Dua nok tu. Member dia jauh tu. Mana kereta lah. Teduh bro. Aku mau minum kopi dalam botol je. Botol tak apa. Banyak di situ ya. Kita dah melihat Kim cuba untuk push kepada enemy. Kim dengan megang M249 maju ke hadapan, dapat satu enemy dan knock satu. Finish. Dan tidak dapat finish. Okay, dan dia mati akhirnya. Dan Kim nampak lagi satu enemy di wall dan knock sekali lagi. Cuma tinggal dua enemy saja untuk team. Team apa ni? Team NFT. Team ditembak di situ. Okey, daripada depan rumah dia mengetahui posisi enemy. Dia cuba reload, reload dahulu. Cuba grenade. Adakah grenade yang akan mengenai sasaran? Tidak. Kembali ni kat wall tu. Lantun. Mati lah. Bodoh ni. Maling ke lantun wall. Habis dah. Lantun. Mantap. RQ chicken. Oh, akhirnya RQ dapat chicken dinner. Tapi berapa kill? Dapat mendapatkan chicken dinner yang pertama. Mendapat banyak mana kereta dia. Mana keretanya? Ada orang open. Jangan. Apa? Open, ya sini. 185. 185? Oh, sih. Ya, ada orang open. Oh. Oh, you hack ah? Jadi hack. Jadi. Oh. Oh. Tuan tu. Pam ada 2 squad. Pam 2 squad lah, mantap. Oh, 3 orang. Acik je. Mana, mana, mana? Oh, situ. Kim. Oh, betul tu. Betul tu. Kim, maka maka aku satu squad. Betul. Kata dia cakap tipu lah. Zaha dah nampak lah. Hacker, hacker. You duduk sini. Ni baru test mia ini beta beta. Beta eh? Mana dia lari? Oh ada. Ha. Ui, tak ada pakai emulator. Mana boleh pakai emulator? Kim, kau tahu tak rule baru PMCO? Aku rasti dekat phone. Kau tahu tak? Boleh meter. Tak, rule baru PMCO dia tak boleh letak phone atas meja. Kau kena biasakan nak pegang apa ni. Pakcik dia. Siapa letak phone atas meja, kena disqualified. Auto disqualified. Susah tu orang tu, tak boleh tu. Kau maksudnya, masa kau dah berakhir lah. Kalau kau kaki mesin, bolehlah tekan info ais. Sekejap je bro.
aku kuat bola sekarang sampai keru pun jadi bahan. Adalah saja je. Senang betul kau nak kena buat eh. Dia isu. Dia ramai tu. Go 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 go. Dia tengah fight. Go. Ah mampus. Meninggui. Kepala aku meninggui. TC. Tengah fight. Asal lepaskan bocah ajaib tu sebab dia dapat ni offer. Aku biarlah. Dah habis fight dah. Dia boleh je push. M249 let's go. 249 pop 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 pop. Eh semua rumah depan. Dalam. Alah aku tak ada nade buat pasal ni. Dah mati je lah, bunuh diri je lah. Flash flash, tu ada flash. Baling flash. Ah, baling flash kat tingkap tu. Push kiri. Oh, seorang luar. Ini kanan macam tak ada orang jaga je. Fuck. Mana ni? Mana? Apa? Push lah 3 lawan 2, 2 lawan 1 lah. Dah habis dah? Yep. Push. Push kanan, push kanan. Dia jaga kiri tu. Oh, tak push. Dia yang bilik sebelah. Tunggu, tengah reload. Aduh. Asal eh, dia main pusing-pusing je tu. Geram pula aku. Tahu aku buat apa. Eh, cepatlah. Aku pula geram tengok kau. Kau pakai M249 kot. Nice.